tunggu, dimainin gitu. Oh, tunggu, rileks, nampak tak? Tunggu, rileks, sabar, tengah rapi gitu. Rileks. Tunggu, dimain. Tunggu. Abang kata tarik, pokok tarik. Tengok dia main. Nampak tak dia main? Biar. Biar dia main. Dia main apa? Nampak? Bagi dia hilang habis. Relax, cool. Biar dia main. Apa benda ni? Dalam. Kayu ke apa? Dalam. Kau nampak tak hitam-hitam tu? Itu apa lagi tadi? Kau nak tahu apa? Nampak dia main. Biar dia. Ikan ni? Awak tak tahu benda tu? Biar. Dia tak boleh lari lagi tu. Biar dia main. Biar tenggelam. Biar, relax. Cool. Relax. Belum lagi. Sabar. Biar buat lagi tu. Relax. Kau benda yang main tu kan? Benda yang main tu. Kau tadi baca. Biar. Kau benda yang main tu. Dia kalau dia makan dia buat lagi. Biar dia main dulu. Relax, sabar sikit lagi. Man, stand by. Kalau abang tertarik tadi. Tarik, man. Wah, dapat. Aduh, lagi. Penyu lagi. Bukan penyu. Dan kura-kura lagi. Aduh. Tu, dapat kapa, man. Kura-kura lagi. Aduh. Kejap. Mak angkat mana? Tali. Pegang tali dia. Takut putus. Pegang tali tu, hati-hati. Pegang tali. Tarik naik atas. Kuat sikit. Putus. Tengok. Putus. Putus lagi.